motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Some I keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with plans on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Nice car, CHR. Assalamualaikum dan selamat tengah hari YouTubers. What's up everybody? Okay, kali ni kita nak gerak ke garden. Kembali ke garden metro. Actually hari ni aku nak kupaskan satu benda. Benda ni aku rasa memang ada betulnya. Sebab benda ni kadang-kadang pun boleh jadi viral juga dalam kelab bermotor. Tak kisah ke kau solo ke, kau ada kelab ke, tapi benda ni berlaku disebabkan oleh member-member lah sebenarnya. Tapi ataupun mungkin perangai kau sendiri yang buat macam tu, which is engkau ni memang suka memberi harapan palsu kepada member-member kau yang kaki ride. Okey, selalunya budak-budak yang main motor ni diorang akan ada masa tau, hujung minggu ke kadang-kadang buat ride, pergi ke mana-mana, pergi makan ke, pergi melancong ke, pergi jelajah, contoh Semenanjung ke, Borneo ke, macam tu lah. Ada aktiviti event-event yang tertentu kan. Jadi ada satu masa tu korang set up satu event tu, contoh je lah pergi bike week. Contohnya pergi Semerahan Bike Fest lah. Aku bagi contoh yang lebih dekat lah, Semerahan Bike Fest. Ramai yang respon cakap, oh aku join. Ramai yang respon, aku join apa semua. Okey, event tu andai kata dalam sebulan lagi, dia dah prepare awal lah, dah cari-cari member-member siapa yang nak join. Sebulan sebelum tu memang dah pakat-pakat, dah planning macam-macam. Oh, ramai partisipan kan. Lepas tu 3 minggu kemudian dia confirmkan balik yang nak join benda tu. Oh, makin bertambah. Wow, makin menarik lah, makin ramai kan. Sebab ride ni makin ramai makin syok, sebab korang boleh konvoi ramai-ramai kan. Time tu korang memang dah wow, rasa syok lah, ramai sangat partisipan yang nak join ride. Wah, Nazmi, nak overtake ke Nazmi? Tiba-tiba bila sampai minggu kedua, overtake dulu lah. Bila sampai minggu kedua tu kau confirmkan, mulalah ada member-member yang cakap, oh, aku cancel lah sebab ada ada hal, ada masalah. Contoh selalunya yang akan keluar masalah kewangan lah. Lepas tu yang kedua, bini tak bagi permission. Yang ketiga, tak dapat cuti. Memang normal akan jadi macam tu. Okey, kau pun still positif sebab tak ramai yang tarik diri kan. Ada a few je yang tarik diri. Lepas tu bila sampai seminggu lagi nak event tu, kau tanya balik, confirmkan balik siapa yang pergi. Lepas tu tiba-tiba krik. Yang jawab ataupun yang respon cuma tak sampai 5 orang. Kau rasa memang, oh kenapa ni tiba-tiba ramai yang tak respon ni kan. Kau asyik lah sepanjang hari tu, kau confirm, kau tanya, kau asyik upkan post kau, siapa lagi pergi, confirmkan nama. Lepas tu tinggal 2 hari lagi nak event tu, kau confirmkan balik. Time tu memang krik gila lah. Yang respon orang yang sama je. Last bila time ride, kau seorang. Pernah terjadi dekat aku sendiri. Planning nak buat motovlog ramai-ramai kan, dengan ahli energy bikers, dengan biker-bikers lain. Tapi aku faham lah, masing-masing ada komitmen, masing-masing ada sebab tersendiri lah. Salah satu punca dia masalah kewangan. Kadang-kadang belum gaji, nak jimat bajet sampai hujung bulan. Selalunya benda tu berlaku kalau time tengah bulan lah, save minyak apa semua kan. Okey, aku faham tak ada masalah. Lepas tu selalunya kalau yang dah berumah tangga ni, yang jadi kekangan ni isteri lah.
Tapi ada juga isteri yang support. Aku tak cakap semua isteri ni dia akan kongkong suami dia, weh. Tak minta lah jadi macam tu. Tapi ada jenis isteri ni dia tak suka suami dia berada di luar. Dia suka isteri dia suami dia depan mata ya. Ada yang macam tu. Selain tu pula sebab motor, alasan dia tak servis. Ada juga macam tu. Tapi aku faham lah, sebab kadang-kadang kau banyak komitmen. Kereta ada, motosikal CC besar ada, lepas tu motosikal biasa pun ada. Nak servis keseluruhan dia memang makan RM1 lah. Especially untuk motosikal CC besar, untuk kereta kan, kadang-kadang servis makan dalam secara kasar 200 lebih. Sebab bukan murah tau. Minyak pun nak yang tip top. Benda tu lah yang jadi punca-punca kenapa banyak yang tarik diri last minute. Weh, benda tu selalu berlaku kat aku. Kadang-kadang geram juga benda tu, kenapa tiba-tiba boleh berlaku kat aku kan. Tapi apa yang aku cakap, korang kena think positif. Ada juga yang suka bagi sebab tu suka-suka. Ada juga jenis macam tu. Aku pernah jumpa lah beberapa orang yang suka cancel last minute. Dia suka nak bagi harapan palsu tau. The reason last minute dia tarik diri tu, dia cakap tak ada budget. Tapi sebenarnya mungkin dia tak nak pun nak ride dengan kau. Dia memang tak nak. Dia sengaja je nak bagi harapan dengan kau. Bila member yang dia nak join ride tu tak join kau, dia pun tarik diri. Ada juga kes macam tu. So agak menyedihkan bila terkena kes macam tu. Tapi life must go on. Move on je. Bukannya hari ni je boleh ride, next time pun boleh kan. Jangan fragile sangat, terus nak kecil hati apa semua. Bersungguh-sungguh ni. 127. Go. Wah, dia tengah test dia punya meter. Kalau korang ada pengalaman kena macam ni juga, korang boleh share dekat komen. Cerita lah, kongsikan pengalaman korang kan dekat komen dekat bawah. Macam mana perasaan korang? Sakit hati ke, geram ke, suka? Ada ke yang suka? Melainkan kau tak berapa ngam dengan orang tu. Mungkin lah kau tak, kau rasa happy kot. Tapi kalau untuk aku, kalau member group aku macam tu, memang aku agak kecil hati lah. Sebab aku cuti jarang. Lepas tu bila dah time masa kau setting tu semua dah okey, tiba-tiba lah tak ada participant. Hoi, marah ni, marah. Dan kadang-kadang lawak jugalah bila benda macam tu terjadi kat kau, kau ingat balik, memang lawak. Menang. Hujung minggu ni tak ada sangat tempat yang nak dipergi. Kalau duit tak pandai habis, boleh lah pergi shopping kan. On. Nasib baik dia tak fly Superman atau motor kan. Boleh viral tu. Abang Nazmi kat belakang. Belum lagi part sampai satu momen tu kawan korang tinggalkan korang. Yang tu lagi sadis. Dia cakap, weh, ride sama-sama lah. Tapi bila dah sampai highway, dia pecut tak ingat orang belakang. Especially bagi orang yang sisi rendah dekat belakang tu, memang kena tinggal lah.
Dulu pun aku kategori macam tu juga, suka tinggal member kat belakang. Sekarang ni dah insaf lah. Kesian pula tengok member kat belakang kan. Lepas tu bila dah sampai ke satu checkpoint tu, kena tunggu pula, lama pula tu. So better kau sama-sama jalan kan, sama-sama laju, sama-sama slow. Metro City. Okay guys, aku rasa sampai di sini saja motovlogku kali ni, tentang topik yang aku rasa best lah untuk di-share kepada korang. Nanti korang pun share juga pengalaman korang. Jadi jangan lupa macam biasa, like, share and subscribe my channel. Itu saja guys. Ciao. Woi, laju gila. Berapa speed? 120. So kalau korang ada formula untuk lajukan motor Y15 ni, korang komen kat bawah. Mungkin kawan aku boleh usah nak buat setting baru untuk motor dia, supaya dia boleh compete dengan motor Versys. Wow, motor Versys 650. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,